Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Ahmad Yaakir bin Muhammad Farid Nombor metri I2330780 Ok hari ini uh, saya dengan rakan saya akan bentang Tentang Farid di Malaysia okay, okay kita tengok uh, dari sudut bahasa apa Faraid. Dari sudut bahasa ketentuan sesuatu yang dibenarkan Keterangan dan kewajipan Manakala dari sudut istilah ialah Bahagian-bahagian pusaka Yang telah ditetapkan melalui Nas untuk diagihkan kepada Waris yang berhak Okey, kita Pergi kepada hukum harai pula Hukum harai adalah wajib bagi umat Islam Kerana ia merupakan ketetapan Allah SWT Yang jelas dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW ee uh, adalah hukum pembahagian harta pusaka yang ditetapkan mengikut syariat Islam bertujuan memastikan keadilan dan pembahagian harta kepada waris si mati. Okay, seterusnya kita akan tengok uh, rukun sebab syarat dan halangan. Kita pergi pada rukun dulu. Yang pertama kita ada pewaris. Pewaris ni adalah uh, si mati yang meninggalkan harta pusaka dulu. Yang kedua kita ada waris Waris adalah waris-waris orang yang berhak menerima harta pusaka tersebut Dan yang ketiga mestilah harta ha, Harta yang nak dibagi kepada ha, waris setelah pewaris mati okay. Kita pergi kepada sebab Kita ada empat sebab Yang pertama adalah keturunan Mestilah darah daging kepada si mati itu sendiri Dan yang kedua adalah kekehulianan ha, Isteri kepada si mati Isteri ataupun suami kepada si mati tersebut Yang ketiga adalah walak Walak ni adalah merupakan hamba Yang mana kalau uh, Tuan ke, uh, kepada hamba uh, hum, uh, Hamba tu meninggal dunia uh, Kemudian hartanya tuannya boleh mendapatkan harta daripada hamba tersebut okay, yang keempat adalah Islam iaitu Baitul Mal sendiri okay, kita pergi kepada syarat syarat apa kita ada empat yang syarat pertama adalah kematian si waris itu sendiri dan yang kedua mestilah waris itu hidup orang yang hendak menerima harta itu hidup yang ketiga hubungan diketahui hubungan antara waris dengan pewaris itu diketahui dan yang keempat, jadi halangan pusaka Apa itu halangan pusaka? Okey, tengok pula pada halangan Yang pertama, pembunuhan uh, Dalam Islam tidak dibenarkan untuk uh, berlaku pembunuhan Untuk kita mendapatkan harta pewaris tersebut Dan yang kedua adalah perhambaan Hamba uh, tidak layak mendapatkan harta jika tuannya meninggal dunia Okey, dan yang ketiga adalah perbezaan agama Uh, agama lain selain daripada Islam tidak berhak mendapatkan harta pusaka tersebut. Okey, seterusnya. Okay, seterusnya kita ada kategori waris. Kategori waris ada tiga. Yang pertama adalah ashabul furud, yang kedua adalah asabah dan yang ketiga adalah zawi al-arham. Al Okey, kita tengok satu-satu asabah tu apa, ashabul al furud apa, zawi al-arham tu apa. Asabul furud adalah waris yang ditetapkan bahagian ni, bahagian pusaka mereka menurut al-Quran uh, dan sunnah. So uh, Ashabul furu ni jumlah harta yang mereka dapat telah ditetapkan dalam al-Quran dan Al sunnah. Dan siapa-siapa dan sesiapa itu telah ditetapkan juga dalam al-Quran dan Al sunnah. Okey, kita pergi pada asaba. Asaba ialah waris yang mendapat baki lebih hai selepas pembahagian kepada waris Ashabul furu. Okey. Sekiranya Pembahagian telah dilakukan dan ashabul furu telah menerima uh, menerima hak mereka secara adil. Kemudian ada baki harta dan uh, inilah yang uh, mereka sebut sebagai asabah. Satu golongan yang uh, mendapat lebihan uh, baki daripada harta. Dan yang ketiga adalah Zawi al arham. Waris yang mempunyai hubungan kerabat atau darah dengan si mati. Selain asal mufurud dan asobah Okey dekat sini Zawi al-Arham ni Sebenarnya aa, nak menunjukkan sa Salah satu contohnya aa, Seperti Anak kepada Saudara kita ha, Dia telah jauh Kerabat tu uh, da Darah daging tu telah jauh Dan ia bukanlah Ashabul Furud dan Asobah Assalamualaikum uh, Seterusnya Saya Ahmad Syafir Anam bin Muhammad Akan menerangkan Proses dan tahap pembahagian harta pusaka Di sini kalau kita boleh tengok Ada lima pembahagian Lima proses untuk membahagikan harta Proses pertama Kita menguruskan urusan Pengebumian si mati Maksud di sini uh, Uruskan urusan pengebumian dia Nak beli kain kafan Nak beli apa-apa uh, yang untuk urusan pengembunian ha. Seterusnya kita kena tengok si mati ni ada hutang atau tidak Kalau ada hutang perlu jelaskan uh, mengikut harta dia lah Kemudian kita kena selesaikan kalau si mati ni ada membuat wasiat ketika hidup uh, Jadi kita kena uh, menunaikan wasiat si mati dulu Kemudian yang keempat Kita bahagikan harta sepencarian Harta sepencarian ni Harta ketika uh, Dia masih hidup dengan Siapa-siapa ni Isteri dia ke Sama-sama cari harta Yang terakhir kita Bagi harta pusaka secara Mengikut hukum Islam lah Seterusnya Proses pemegahan harta okay, Dah selesai yang tadi tu kita nak bahagi harta lah yang pertama kita melantik seorang pentadbir uh, ahli keluarga perlu buat perbincangan uh, untuk melantik seorang pentadbir buat untuk jadi ketua lah yang untuk bagi secara adil ikut hukum Islam yang kedua pentadbir dan waris mengenal pasti jumlah harta Dah dapat seorang petak B uh, Waris yang petak B ni uh, Mengenal pasti Harta yang si mati tinggal ni ada berapa Semua sekali Yang ketiga ketiga Mengesahkan petak, petak B Di pusaka kecil atau makam timi uh, Petak B uh, Dan ahli keluarga Perlulah mengesahkan Beliau Untuk jadi petakbir di pusat kecil ataupun makanan tinggi Kemudian yang keempat Mengenai pasti jenis harta okay, Yang tu kita tengok Jenis sata ada dua Kita perlu mengenal pasti yang mana si mati ni tinggalkan Yang pertama, harta alih Harta alih ni wang tunai, tenakan Kemudian kenderaan, barang kemas dan termasuk KWSP sekali tentang ni uh, senang untuk kita bagi-bahagikan uh, Boleh nampak lah macam mana nak bagi-bahagi tu Yang kedua, harta alih, tidak alih Harta tidak alih ni seperti tanah, rumah Kita tak boleh bagi sebahagian-sebahagian uh, Jadi yang seterusnya Perbezaan Faraid Hibah dan wasiat Jadi Faraid ni pembahagian harta mengikut syariat Islam yang telah ditetapkan uh, Hibah pula pemberi, Pemberian harta secara sekerela Semasa hidup uh, Waris dan bukan si waris Hibah ni uh, Waris ke Bukan waris uh, Dia akan dapat ketika si mati tu masih hidup okay, Wasiat uh, Pembahagian harta mengikut Perintah si mati ketika hidup Jadi wasiat ni dia dapat ketika hidup juga Tetapi bukan pewaris tak dapat Selain pewaris Jadi, Itu saja daripada saya Sekian terima kasih